Hai, saya Imam Shah. Saya memainkan watak Azam. Azam ni seorang banduan yang penuh dengan penyesalan. Dan beliau cuba untuk memohon kemaafan daripada orang-orang yang telah beliau sakiti 3 tahun yang lalu. Ini kali pertama saya berlakon dengan Flip Side Story. Dan kali pertama saya berlakon di bawah arahan Mano dan Wazim. Saya rasa mereka berdua ni sangat direct. Dan mereka berdua ni tahu apa yang mereka inginkan daripada pelakon mereka. Hai, saya Imam Shah. Jangan lupa saksikan 31 Disember ini hanya di Suria.